Jiwa Farah mula runtuh tak kala mengetahui anaknya, Hani, menghidap penyakit disleksia. Hani perlu perhatian yang khusus. Hani perlu sekolah formal. Walaupun harapan bagaikan sudah terhenti, namun ada juga yang berharap keajaiban bakal tiba. Saya tahu Puan tak mampu, sebab tu saya nak bantu. Proses buat biskut coklat chip tu akan aktifkan motor-motor halus untuk tangan Hani. Coklat Chip Special, Sabtu ini 10 malam di Cerikorama TV3. Anugerah Bintang Popular PH kembali lagi dalam norma baru, penuh berprestij. Kita bersama harungi detik gemilang. Undi artis kegemaran anda di www.abpbh.com.my mulai 10 September hingga 3 Oktober. Anugerah Bintang Popular Berita Harian 34, undian anda penentu segalanya. Filem-filem terhebat bersama anda di Magnificent Eight, Rampant, Super 30, Brilliant Teacher, ये पढ़ाएंगे आज से आप लोगों को, Train to Busan, The Unity of Heroes, Kehebatan kekal bersama Magnificent Eight setiap Ahad 9 malam di TV3. Awal-awal jumpa, mereka berdua ni taklah suka sama suka. Tapi, sebab dah mula jatuh hati, Nia sanggup menyamar semata-mata untuk merisik hati budi si Medina. Ketuk, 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 ketuk kepada dia. Berjaya ke misi risikkan cinta ni? Risik Cinta Tak Diundang mulai 21 September, Isnin hingga Jumaat 7 malam. Terbaru di Akasia TV3. Mereka bagaikan satu keluarga yang bahagia. Namun, tanpa diketahui oleh Cha Ji-won, suaminya, Baik Hee-sung, miliki kisah silam yang gelap. Diperdaya dalam sengsara, tiada yang mekar buat Flower of Evil. Selasa hingga Khamis 11 malam di Chang Sarang TV3. Didik TV, hak pendidikan maya yang meliputi pelbagai mata pelajaran. Didik TV merangkumi kurikulum dan kokurikulum pendidikan kebangsaan untuk murid sekolah, prasekolah hingga ke pra-universiti. Dengan pembelajaran menarik yang dikendalikan oleh guru-guru berkelayakan, Didik TV boleh diakses bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Pembelajaran tanpa sempadan, transformasi berterusan. Jom belajar hanya di Didik TV KPM. Setiap hari mulai 7 pagi hingga 12 malam. Didik TV KPM. Penyebaran berita palsu kini lebih membimbangkan. Hentikan ia. Jangan mudah percaya. Jangan kongsi. Dapatkan maklumat sahih di sebenarnya.my. Tak pasti, jangan kongsi. Duduk di rumah, jaga kesihatan, patuhi arahan.